Pesara RTM Pahang sentiasa terbuka untuk berkongsi ilmu dan pengalaman sepanjang berkhidmat di Jabatan Penyiaran Malaysia. Menurut penasihat Presiden Kelab Pesara RTM Pahang, Datuk Mustafa Kamal Abdul Razak, sehingga kini Pesara RTM Pahang masih memberi kerjasama baik kepada warga kerja RTM apabila diperlukan. Memang berterusan sebenarnya. Ramai veteran-veteran RTM Pahang, terutama Aki sendirilah. Selalu dijemput dan diundang ke konti RTM Pahang khususnya. Dan bukan apa itu saja, kita sebenarnya bersedia pada bila-bila masa kadang-kadang kalau dijemput. Cuma kemungkinanlah dari segi knowledge kami, kami zaman lama-lama kan, mungkin dah tak sama dengan zaman sekarang yang penuh dengan teknologi-teknologi moden yang kami tak ada masa kami. So, saya pun nak ambil kesempatan juga lah ucapkan tahniah kepada RTM Pahang yang saya rasa terus berjaya dalam menyebarkan maklumat kepada masyarakat. Kelab Pesara RTM Pahang kini mempunyai keahlian hampir 200 orang dan sedia menerima keahlian baharu bagi mengeratkan hubungan silaturahim sesama ahli. Beliau ditemui pada majlis sambutan Aidilfitri Pesara RTM Pahang di kediaman mantan penyampai radio Pahang FM, Zainuddin Muhammad.